Ni ruang tamu. Aku nak pasang flute panel tu. Flute panel ni Flute panel ni. Okay. Pasang dekat ruang tamu ni. Dia punya feature wall. Okay, dia punya lebar dalam 240 cm, tinggi 290 cm. Okay, sampai ceiling, daripada start daripada apa tu, tile tu sampai ujung. Okay, so aku plan awal dulu nak pakai glue je, pasang panel ni guna glue je, tapi aku consider nanti bila nak buka balik memang problem lah. Okay, so aku ingat nak guna cara satu lagi, guna clip lah, tapi kena pasang dia punya frame dulu lah. Ni frame ni aku beli dekat kedai hardware je. Okay, panjang dia ikut lebar tu lah, dalam 8 kaki lebih, sebatang dalam RM3.50. Yang ni flute panel ni sebatang aku beli dalam satu dalam 80 lebih, 80 berapa tak ingat lah, tapi total dalam 1100 macam tu. Okay, so aku akan pasang frame ni dulu. Okay, dah dua frame dah pasang. Ada lagi 4 lagi. Okay, pasang frame ni memang ambil masa lama sikit lah, sebab dia kena banyak buat lubang, tu yang ambil masa sikit. Okay, belah sini memang aku lebihkan supaya nanti boleh trim je lah. Kalau panjang sangat, trim, potong pakai gunting boleh, tak ada masalah. Tapi belah sana aku punya reference lah, dia kena sama je sampai atas. Okay, okay, siap dah pasang frame dia. So frame ni aku pasang ada 1, 2, 3, ada 6 total 6. So ini yang pada aku ambil masa lama lah nak pasang frame ni, sebab nak kena buat lubang kan, tu tak wall plug. So ada 4, satu ni ada 1, 2, 3, ada 5. Ada 5 lubang nak kena buat. So ambil masa lah, dalam 2 jam juga ni aku rasa. Okay, lepas ni pasang yang panel ni. Panel ni tak susah. Okay, just letak je. Okay, satu panel ni dah pasang. Okay, yang first time pasang ni memang penting lah, critical sebab kalau dia bengkok, yang lain semua akan bengkok. So nak setting dia agak lama sikit tadi. Kena kena ada timbang air ni. Letak kat sini. Tengok dia balance, baru then screw lah dekat frame ni. So nak screw kat frame ni, dia ada dia punya bracket dia. Ni bracket ni. Okay. So bracket ni clip, dia panggil clip. Kalau kat kedai tu dia kata clip. Okay, ambil clip ni, just masukkan je kat sini. Oh sorry, ni ambil yang rendah sikit. Okay, masukkan kat sini. Okay. Okay, sorry tak nampak ada. Okay, masukkan. Okay, tekan masuk.
Okay, dah masuk. Then ambil skru ni lah. Skru ni setengah inci. Okay, tak perlu panjang sangat, nanti kena dinding pula. Skru dah masuk, then skru je lah. Okay. Okay, tu saja. Dia tak mengelongsor lah. Okay. Walaupun dia pegang ni, tapi dia kuat lah. Okay. Dia tak ada mengelongsor atas bawah. So yang ni pun ada. So setiap satu ni kalau aku ada 6 klip lah kena pasang sampai atas tu. Okay. Macam ni lah, simple je. Yang nombor 2 pasang ni tak ada potong langsung. Maknanya memang ngam-ngam lah daripada bawah. Bawah ni. Daripada bawah ni sampai atas, tinggi dia 290 cm. So tak ada potong, memang cantik, ngam-ngam je atas style tu. Yang lebih tu memang saja buat lebih lah, sebab nanti kalau terkurang problem kan. So biar lebih nanti aku trim lah, potong je. Yang tu boleh pakai gunting, boleh tu. Okay, ni yang dah siap. Okay, ini pembantu saya. Pembantu yang banyak menolong. Paskan skru lah, ambilkan screwdriver. Okay. Okay, strip ni pasang dia punya finishing ni. Nampak itu tutup dia. Okay, sebelah sini tutup. Bawah. Ini yang piece yang terakhir. Tadi dah potong. Dah potong yang lebih-lebih tu. Cari nak lekat ni, aku dah fikir. Aku ingat letak glue je dekat mounting. Mounting ni letak glue. So nanti dia akan lekat lah. Bila aku lekat dan benda ni letak ni, nanti dia melekat lah, sebab dia touching kan. Okay, aku harap dia kuat lah. Cuba try dulu. Okay, letak kat sini. Glue ni kat mounting ni semua. Okay, sekarang baru letak dia punya skirting ni. Sampai bawah. Okay. Sebabkan dia punya contact area tak banyak, so aku kena guna sellotape lah bagi dia pegang temporary sebelum glue dia keras. Ini dia tahan dengan kayu supaya dia, sebab
glue dia tak keras lagi. Kalau aku tak tahan dengan kayu ni, nanti gap, nampak gap ni terbuka. So biar glue dah kering sekarang, baru aku buka lah kayu ni dengan selotip. Ok, tunggu lagi sejam 2 bagi glue kering. Ok, ini dah siap siap pasang. So boleh nampak memang ada beza lah daripada sebelum ni kosong je wall ni. Kita tengok pada tepi, bawah. Ini tengok dekat-dekat, ini bentuk dia. Sampai hujung ni. Okay. Okay guys, itu saja benda yang aku nak share untuk kali ni. Okay, terima kasih kerana sudi menonton. Alright, jumpa lagi.